Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Jadi hari ini kita akan buat revision ulang kaji untuk bab 4 form 3 skala lukisan berskala skill drawings. So kita nak jawab soalan section A first. So soalan yang pertama. Okay, diagram 1 shows triangle PQR is the scale drawing of triangle JKL. So dekat sini dia mention PQR is drawing. So yang ini adalah drawing, yang ini adalah object. Okay, this one is original, this one is drawing. State the scale used. So bila scale used ni dia ada banyak cara nak cari. One of the way is by using the length of side. Use any length of side. But then we must choose the corresponding sides. Maksudnya, contoh kalau kat sini kita ambil side PQ, so corresponding side dia adalah JK. Tak boleh lah ambil PQ dengan KL, so dia tak sama. It's not corresponding, tak sepadan. Okay, so formula is how to find the scale. Kita kena tahu nak cari scale, dia mestilah dalam bentuk 1:n. 1:n. Depan ni mesti 1. Belakang ni n. N can be any number lah. Kadang-kadang dalam bentuk fraction, kadang-kadang whole number. Okay, positive. Okay, so depan ni mesti 1. So sebelum nak cari dia punya scale, we must find the ratio. Okay, let's say saya nak ambil side PQ. Okay, so bila side PQ, corresponding side dia adalah JK. Okay, so the formula is drawing over object. Bukan objek bahagi drawing, tak. Drawing over object. So, we have drawing 6, object 2. So, we get 6:2. So, this one is our ratio to make it as a scale drawing. So, we need to make it 6:1. Okay, so kita kena jadikan 6 sebagai 1. Jadi, how to make it as 1? So, we need to divide by 6. So, kalau sebelah ni bahagi 6, so sebelah ni pun wajib bahagi 6. So 6 bahagi 6 dapatlah 1. So 2/6 kita dapatlah 1/3. Simplify. So our scale is 1:1/3. So the answer is A. So cari dulu ratio, okay, of corresponding side, and then make sure depan adalah 1. Okay, depan dia wajib 1 untuk scale. Kalau soalan just untuk ratio, so kita boleh buatlah 6:2 and then simplify. Tapi kalau soalan nak scale, wajib depan adalah 1. Okay, soalan nombor 1 settle. Tak pergi soalan nombor 2. Okay, soalan nombor 2, dia bagi the scale of a map is 4 cm to 1 km. What is the simplest possible ratio? So kat sini dia nak simplest possible ratio dan semua jenis jawapan depan adalah 1. Jadi berdasarkan ini kita bermula dengan 4 cm is to 1 km. Okay, so kita ada ini. Okay, first kali kita kena samakan dulu unit dia. Either both in centimeter ataupun both in kilometer. Paling senang kita pilih yang besar. Antara sentimeter dan kilometer, kilometer lah yang besar. So yang besar tu jadikan kecil. Supaya kita tidak melibatkan perpuluhan, decimals. Okay, so we change kilometer into centimeter. So we know that 1 kilometer equals to 1000 meter. Okay, 1 meter pula sama dengan 100 cm. So nampak tak? Kita nak tukar kilometer kepada sentimeter. So kita tengok ada berapa kosong. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi, so dekat sini 4 cm. So 1 kilometer change into centimeter. So kita kena darabkan dengan 1, 2, 3, 4, 5 kosong. So 1 darab dengan 100,000. So ada 5 kosong. So paling mudah letak je sebab ada 1 kilometer. So 1 ada 5 kosong jadi tambah 5 kosong kat belakang.
So dah ubah jadi 100,000 sentimeter. Okay, dia nak simplest possible ratio dan the answer given is depan dia adalah 1. Jadi apa dia buat, nak jadikan 1. So 4 ni bahagi dengan 4. So sebelah pun kena bahagi dengan 4. So both divided by 4. Kedua-duanya bahagi dengan 4. So yang ini 1. So sentimeter divide sentimeter habislah. Hilang dah unit dia. Okay. So that's why kita kena ada unit yang sama. So that kita can set out. So 100,000 divided by 4. So kita dapat 25,000. So the answer is B. Okay, question number 2 is B. Okay, kita nak beralih kepada soalan nombor 3. So nombor 3. Okay, a plan of a house is drawn using the scale of 1:120. If the length of one room in the plan is X centimeter, find the actual length. Okay, so dekat sini dia bagi scale. Dia bagi scale dulu. Lepas tu dia bagi length of the plan is 8 centimeter. So dia nak actual length. Actual length pula in meter. Okay, of the room. So sekarang kita boleh buat konsep comparing the ratio tau. Comparing the ratio. So kita ada kat sini scale kita 1:, saya buat kat sini. Okay. So scale kita 1:120. So saya ubah jadi dalam bentuk pecahan. So that kita boleh equatekan dengan apa yang kita ada. So sekarang kita ada dekat sini X centimeter. So X centimeter ni adalah length of plan. So maksudnya drawing. Our drawing. So kita tahu kita punya scale ni atas ni adalah drawing, bawah ni adalah object. Jadi kita boleh buat compare the ratio is X over actual length. Actual length kita tak tahu. So let's say lah saya letak sebagai X. Okay. So macam tu. Bila kita compare ni kita kena letak title yang sama. So dekat bahagian atas ni cerita pasal drawing. So kita kena equate sebelah sini pun cerita pasal drawing juga. So bawah ni actual. So bawah ni pun actual juga. So that's why kita boleh equate. So dari sini kita boleh carilah X kita. Okay. So dari sini kita boleh cari kita punya X. Sebab kita ada satu equation, satu unknown. So boleh cari X. So how to find X? So kita boleh buat cross multiplication sebab sebelah ni 1/, sebelah sini juga adalah 1/. So kita boleh buat cross multiplication. So X times 1, X. 8 times 120. So tekan calculator. So kita akan dapat 960. Okay, remember kita punya 8 tadi, unit dia adalah sentimeter. So apa yang kita akan dapat X ni juga adalah dalam sentimeter. But the question want you to find in meter. Jadi kita cari dalam meter. So daripada atas tadi kita tahu 1 meter sama dengan 100. Jadi kalau meter kepada 100 kita darab. Kalau sentimeter kepada meter kita bahagi. So we need to divide by 100. So kita bahagi dengan 100 dekat sini. So apa yang kita boleh dapat? 9.6 meter. So kita ada our actual is 9.6. So the answer is C. So kita boleh, the first step is comparing. Kita boleh compare but then kita kena letak di tempat yang betul. Okay, atas cerita pasal drawing, bawah cerita pasal actual object. Okay, and then careful about the unit. Okay, kita nak move on to question number 4. Okay, number 4. So dekat sini, dia bagi the height of the building. Okay, 16.8 meter. So ni the actual height lah. Okay, 16.8 meter. The building is drawn to a scale of 1:30. Find the height in centimeter of the building in the scale drawing. So nampak tak? Soalan ni lebih kurang macam soalan nombor 3.
Okay, dia bagi scale, lepas tu dia bagi actual height, dia nak cari height untuk scale drawing, untuk kita punya drawing. Okay, jadi sama je konsep dia, kita boleh buat comparing. So kita kena compare benda yang betul lah. Sekejap saya padam ni balik. Okay, so first kali kita letak je kita punya scale in fraction. So kita ada 1:30. Okay, 1:30. So kita put into fraction form. So 1/30 equal to. Okay, now atas ni cerita pasal drawing. So drawing ni kita tak ada height of the building in the scale drawing, tak ada. Itu yang kita nak cari. So bila itu yang kita nak cari, kita letak sebagai unknown. Tak kisah unknown apa saja. So let's say saya gantikan dengan X. Per dengan bawah ni 30 ni represent the actual object. So our actual height is 16.8 meter. So 16.8. So nampak tak? Kena letak position yang betul. So sekarang kita ada satu unknown, satu equation. Okay, satu persamaan, satu pun boleh ubah. Jadi kita boleh settle. So kita boleh cari kita punya X. So buat cross multiplication. Okay, so 1 times 16.8, so you get 16.8. X times 30, so 30x. So dari sini nak cari X, kita bahagilah 16.8 divide by 30. So saya terus tulis jawapan. Okay, 16.8 bahagi dengan 30. So you get 0.56. Okay, remember, okay, unit kita dekat sini adalah meter. Jadi apa yang awak akan dapat adalah meter. Okay, kita ikut unit yang kita ada tadi. So apa yang kita dapat juga adalah meter. Okay, tapi soalan nak dalam sentimeter. So meter kepada sentimeter tadi darab. Darab 100. So meter kepada sentimeter darab 100. Jadi dekat sini we need 2 times 100 to change into centimeter. So kita akan dapat 56 centimeter. So the answer is C. Macam tu. So kena careful about the unit. Okay. So firstly comparing tu position dia kena betul. And then kita kena careful tentang dia punya unit. Okay, kita nak move kepada question number 5. Okay, cerita kat sini dia bagi actual area of a square is 16. Okay, the area of its scale drawing is 144. Find the scale of the drawing. Okay, bila cakap pasal scale, awak boleh guna size ataupun awak boleh guna length of side. Tapi tak boleh guna direct based on area. Okay, tak boleh area of drawing over area of object, tak boleh untuk cari scale. So kita kena ada size. Size tu bukan area ya. Size ataupun length. Itu saja boleh guna pakai. Okay, sekarang dia bagi area. Maka tak boleh nak cari direct. Tak boleh terus bahagi. Area untuk scale drawing bahagi dengan actual area. Tak boleh. Awak akan dapat jawapan yang salah. So apa yang kita boleh cari adalah kita diberi area of square. Bila square kita tahu length dia sama. Jadi kalau saya lukis kat sini. Okay. So dia bagi actual area of square. Ni object, actual object. Okay. Actual object, area dia adalah 16. So bila 16 kita tahu 4 kali 4. So kita tahu length dia adalah 4 cm. Lepas tu dia bagi tahu scale drawing pula. Scale drawing dia besar sikit. Okay, dia bagi area of scale drawing is 144. Ni adalah drawing. Okay, ni adalah drawing. So area dia adalah 144. So kita tahu 12 cm times 12 cm. Sebab dia square. So kalau tak boleh nak agak, tekan je square root of 144. So dapatlah length. Square root of 16 dapatlah length dia 4. So kita dah ada length, baru kita boleh cari scale drawing. So kita nak cari scale dia. Okay, so kita letak dulu dalam in terms of ratio. And then baru kita simplify. Depan dia kena dapat 1. So kita kena ingat formula dia adalah drawing over object.
So kita boleh ambil mana-mana side lah. So drawing 12/4. So 12, saya letak dalam bentuk ratio terus. 12:4. Okay, untuk scale depan mesti kena 1. So nak jadikan 1, kita bahagi dengan 12. Maka sebelah ni pun kena bahagi dengan 12. Okay, so 12 bagi 12, 1. So yang ni kita simplify dapat 1/3. So the answer is C. Number 5 also C. So ingat ya, letak dalam bentuk ratio dulu and then baru simplify depan dia kena 1. Kena bahagi nombor yang sama lah. Kalau depan tu bahagi 12, yang belakang tu pun kena bahagi dengan 12. Okay, yang belakang kena ikut yang depan. Okay, center nombor 5 kita pergi kepada soalan nombor 6. Okay, soalan nombor 6. Okay, dekat sini dia bagi diagram tu shows a scale drawing. So ini adalah drawing. Okay, drawing. Okay, if the scale used is 1:500, calculate the actual area in meter square. In square meter. Okay, so dia bagi scale. Lepas tu dia bagi gambar rajak untuk drawing. Soalan nak cari actual area. So kita kena ingat dekat sini. Okay, kita kena ingat dekat sini. Kita tak boleh guna scale untuk area. Okay, jadi dekat sini kita tak boleh cari area untuk drawing. Lepas tu kita buat comparison dengan scale, tak boleh. So apa yang kita boleh cari dulu adalah length, the actual length untuk dia punya field. Okay, so dekat sini dia bagi drawing. Okay, length untuk drawing. Jadi kita boleh cari untuk kita punya actual. Okay, actual object kita punya length. So macam ni nak cari, kita boleh buat comparison. Okay, kita ada scale 1:500. So saya tukar into fraction 1/500. So kita cari satu tu. So kita guna dulu 18. Okay, kita guna length untuk 18 dahulu. So 18 ni adalah represent drawing. Okay, maka dia dekat atas per dengan X. Okay, per dengan X. So sekarang kita boleh carilah. So dekat sini kita buat cross multiplication. So X times 1, X 18 times 500. So kita ada 9,000. Okay, so kita kena ingat 9,000 ni dia akan follow 18 ni. 18 ni in centimeter. So 9,000 pun dalam centimeter. So since area dia ni dalam square meter, jadi kita boleh transform siap-siap. Kat sini 9,000 cm kepada meter. So 1 meter sama dengan 100. Jadi 9,000 bahagi dengan 100. So akan dapat 90 meter. Okay. So ini untuk length yang pertama. So kalau saya lukis kat sini. Okay, ni our actual. Okay, ni actual object. Yang ni kita punya drawing tadi. So 18 cm ni untuk drawing. Kalau actual dia adalah 90 meter. Okay, kita kena cari satu lagi belah sini sebab kita nak cari area. So we have length, we need to find the width, lebar dia. So lebar dia adalah kalau drawing 12, so sama juga kita kena buat 1/500 equals to 12/x. So x times 1, x 12 times 500. So kita dapat 6,000. 6,000 ni adalah sentimeter sebab 12 ni adalah sentimeter. So bila tukar kepada meter dapat 60 meter. Jadi kita punya width adalah 60 meter. So this one is our actual object. Jadi nak actual area. Jadi kita terus carilah. Area 90 times 60. So terus dapat 5400 square meter. Okay. Sebab nak dalam square meter, that's why saya tukar ni kepada meter. Sebab soalan nak dalam square meter. So saya terus transform jadi meter. So that apa kita dapat kat sini terus dalam meter. So the answer is D. Macam tu. Tak boleh guna area untuk scale terus. Bila dia bagi area, awak kena cari dulu dia punya length. And then baru boleh guna dia punya scale. Okay. So last question for section A. Question number 7. So dekat sini dia bagi macam ni. Okay, Nabila, diagram 3 shows a picture captured by Nabila.
Okay. And then Nabila printed a reduced copy of the picture. Reduced copy of the picture. If the copy of the picture was similar to the original picture and the height of the copy was 7 cm, calculate if breadth. Okay, faham ke soalan ni? Okay, dia kata Nabila dia cetak satu salinan gambar yang lebih kecil. So kita tahu yang original adalah ini. Ini adalah actual object kita. Okay, so ini adalah actual object, maka ini adalah drawing. Sebab apa? Sebab yang salinan adalah yang lebih kecil, maka yang salinan tu adalah drawing. Yang actualnya besar. So bila dapat je soalan, letak dulu yang mana actual, yang mana drawing. So that kita nak masuk dalam formula tu tak salah. Okay. So sekarang dia kata if the copy of the picture was similar. Similar ni maksud similar, dia ada apa tu? Bentuk yang sama, shape dia sama. Okay, the same shape tapi size dia boleh jadi berbeza. Okay, different size. Ni maksud similar. Okay. The same shape. Okay, same shape, different size. Itu maksud similar. Kalau same shape, same size, itu adalah congruent. Okay, congruent, same shape, same size, kembar. Kalau similar, bentuk sama tapi size dia berbeza. Yang tu secara umum lah. Okay. Lepas tu dia bagi tahu height of the copy is 7. So dia dah kat gambar ajar. So dia nak calculate is breadth. Dia punya lebar. So maksudnya dia nak cari ni lah. Okay. So makna kata kita boleh buat comparison. In terms of ratio ataupun nak cari scale dulu and then apply pun boleh, tak ada masalah. Okay, for example, kita cari dia punya scale dulu. Okay, so scale dulu. So, info yang kita ada kat sini tentang actual dengan drawing adalah dia punya tinggi 28 dengan 7. So, daripada sini kita boleh cari kita punya scale. Okay, so cari scale dulu. Okay, so scale kita adalah drawing over actual object. So 7/28, jangan terbalik. So 7:28. So dari sini kita akan jadikan depan ni 1. So 7 bahagi dengan 7, 28 juga bahagi dengan 7. So kita dapat dekat sini our scale is 7/7, 1. 28/7, 4. So ni scale kita. So dari sini kita boleh carilah kita punya lebar ni. So macam tadi kita boleh buat scale in fraction form. Okay, 1/4 and then dekat sebelah sini atas ni bahagian drawing. So bahagian drawing ni tak ada. Lebar dia tak ada. So kita boleh letak sebagai X, unknown. Per dengan kita punya actual object is 35. So dari sini nampak tak, bila kita substitute kita ada satu je unknown. So kita boleh buat cross multiplication. So 35 times 1, 35. 4 times 7, 4 times X, 4X. So kita nak cari X, 35 divide 4. 8.75 cm. So dekat sini tiada berlaku apa-apa perubahan unit sebab unit kedua-duanya adalah sama. Actual dalam sentimeter, drawing also dalam sentimeter. So tak payah nak ubah apa-apa. So apa yang awak dapat itulah jawapan dia. Okay, kalau different unit, make sure samakan unit dulu baru kita boleh substitute into the formula. Okay, settle section A. Kita nak pergi kepada section B. Okay, section B ni bagi jawapan sahaja. No need to do the working. Okay, section B. Diagram 4. Okay, diagram 4 shows a circle with radius 6 cm. So dia dah bagi dah dekat gambar ajar. And then dia kata diagram 4 is redrawn using scale 1:n. Write the scale used in the answer space. So dekat sini dia bagi apa nama itu? Object. This one is our actual object.
Okay, so the redrawn, the first one, the redrawn like this, which is radius dia 3 cm. Makin berkurang. So, okay, so kita boleh terus jawapan kat sini tapi pastikan betul ataupun nak buat jalan kira terus jawapan pun boleh, tak ada masalah. So dekat sini kita boleh cari scale kita. Okay, so ingat drawing over objects. Okay, so our drawing is 3 cm. Objek kita, actual objek kita 6. So 3:6. Okay, yang depan ni wajib drawing, belakang ni wajib objek. Since dia nak scale, jadi kita kena jadikan depan ni adalah 1. Jadi 3 nak jadi 1, 3 bahagi 3. Maka yang belakang ni juga bahagi dengan 3. So 3 bahagi 3, 1. 6 bahagi 3, 2. So this one is your final answer. Okay, tulis jawapan terus pun boleh, tak ada masalah. Okay, next yang ni pula sama juga. Okay, so drawing dekat depan. So drawing is 24:6. Okay, our actual object is 6. And then nak jadikan depan ni 1, so 24 bahagi 24. 6 juga kena bahagi dengan 24. So 24/24 is 1. 6/24, simplify, you get 1/4. Okay, so ni jawapan untuk A2. Okay, so next question number 8B. Okay, diagram 5 shows trapezium P is drawn on a square grid. So, our original is P. So, A, B, C, D ni semua adalah dia punya drawing. Okay, and then the question asks you, among A, B, C, and D, which one is the scale drawing of P? Under a scale, maksudnya, bila dia kata yang mana sebenarnya, drawing untuk P. So kita kena pastikan setiap length of side itu dia ada scale yang sama. Itu sebenarnya. So tak perlu nak jalan kira, kita just tengok je yang mana satu. Okay, so kita tengok kat sini, dia kata 1:2. Bila senang je nak detect sebenarnya. Okay. Ni secara umum ya. Kalau N ni lebih besar daripada 1. Maksudnya 2, 3, 4, 5, 6, 7 lebih besar daripada 1. Bermakna kita punya drawing lebih kecil ataupun saya buat macam ni lah. Nak senang. Actual lebih besar daripada drawing. Actual lebih besar daripada drawing. Okay. Kalau N ni, okay, kalau N ni kecil daripada 1. So, actual lebih kecil daripada drawing. Macam tu je nak ingat. Okay. So, kecil banyak mana tengoklah N tu nilai dia berapa. Contohlah N tu 2. 2 maksudnya lebih besar daripada 1. Maksudnya actual 2 kali ganda besarnya daripada drawing. Contoh N tu adalah half. Half. 1/2. Jadi half tu lebih kecil daripada 1. Makna kata actual 2 kali ganda lebih kecil daripada drawing. Macam tu. So ingat salah satu je, satu method awak tahu lagi satu. Okay, kalau N ni lebih besar daripada 1, maksudnya actual lagi besar. Kalau lebih kecil daripada 1, actual lagi kecil daripada drawing. So dekat sini kita tengok N kita ni 2. Maksudnya actual kita lebih besar daripada drawing. So ni kita punya actual. Ni kita punya actual. So actual lagi besar daripada drawing. So yang make sense either A ataupun B. So A atau B. So nak ambil yang mana kita tengok. Dia kata 1:2 maksudnya 2 kali ganda lebih besar daripada drawing. So kita tengok yang 2 kali ganda. So contohlah dekat sini saya ambil satu side je. So ini adalah 4 kotak. 1, 2, 3, 4. Makna kata actual ni 2 kali ganda lebih besar daripada drawing. So drawing maksudnya 2 kali ganda lagi kecil. So 4/2, 2 kotak. So yang make sense kat sini lah. Nampak ni A ni 2 kotak. Kalau B ni 3 kotak, salah lah. 4/2, 2. So jawapan kat sini adalah A. Okay. So yang ini 1:half. Half maksudnya kecil daripada 1. So bila kecil daripada 1, actual kita lagi kecil daripada drawing. So yang make sense kat sini,
actual lagi kecil daripada drawing. Tengok drawing yang lebih besar. So ini. Okay. So kita nak buktikan betul. So ambil satu side. Contoh yang ni kan. Yang ni tadi. 4. Maksudnya drawing kita 2 kali ganda lagi besar daripada ni. Sebab apa 2? Sebab denominator kita 2. Jadi 2 kali ganda. So patutnya ada 8. 2, 4, 6, 8. Kita test satu side. Okay. So jawapan dekat sini adalah D. Macam tu. So boleh ingatlah ni. N lebih besar daripada 1, actual lagi besar daripada drawing. N lebih kecil daripada 1, actual lagi kecil daripada drawing. Okay, next kita nak jawab soalan nombor 9. Okay, question number 9A. So ni section C, so you need to show the working. Okay, dia bagi dekat sini, diagram sheet shows square PQRS is the scale drawing of JKLM. So ni penting, bila awak nampak je statement ni, okay, this description, you need to put in simbol dekat sini. So dia kata PQRS is scale drawing. Maksudnya PQRS tu adalah drawing. So tulis kat sini, ini adalah drawing. Okay, so makna kata ini adalah actual object. Okay, now next. The question, okay, dia bagi given the area is 400 and then the scale is 1:5. Okay, and then find the actual length of PQ. Okay, dia bagi area. So ni kena careful area. So kita tak boleh guna direct sebab dia bagi area. So kita tengok dia bagi area siapa? Area untuk JKLM. So dia bagi area kat sini adalah 400 square centimeter. Okay, makna kata kita tahu dia adalah square. So kita boleh dapat terus length dengan width. So ambil je calculator, square root of 400. So you get 20. Kat sini juga 20. So kita dapat dah length untuk each side for JKLM. So 20. Now soalan nak cari find the actual length of PQ. So PQ ni sama dengan QR, sama dengan RR, sama dengan PS. So makna kata kita dah ada length of side untuk actual, kita boleh cari length of side untuk drawing. So guna sahaja scale macam tadi. So scale tu kita buat dalam bentuk fraction. 1/5 equals to. So dekat atas ni cerita pasal drawing, sebelah sini juga cerita pasal drawing. So kita nak cari length siapa? Length PQ. So boleh tulis kat sini PQ. Atau nak gantikan dengan X pun boleh. Per dengan. Okay, bawah ni cerita pasal object, actual object. So kita boleh ambil mana-mana lah sebab side dia semua sama. So 20. Now kita buat cross multiplication. So 1 times 20 equals to 5 PQ. So kita dapat PQ kita adalah 4 cm. 20 divide 5, 4 cm. So dapat terus jawapan sebab jawapan nak dalam centimeter. So terus dapat jawapan 4 cm. So maka ada 2. Kalau setakat bagi jawapan 4 je tak boleh. Kena show the working. At least this 1 mark and then the answer is 1 mark. Okay, the next one. Question number 2. Find the ratio of the area of actual square to the area of scale drawing. Okay, soalan ni berbeza. Dia nak ratio. Dia bukan nak scale, dia nak ratio. Ratio siapa? Ratio untuk area of actual square to area of scale drawing. So, kita kena carilah area mereka. So, dekat atas ni. First kali dia nak area of actual square. So, actual square yang mana? Yang ni. Sebab tu lah senang bila kita dah tanda, kita tahu dah. Tak payah nak kena baca lagi sekali. So, area untuk actual square adalah 400. So, tulis 400. 2 ni gantikan dengan bentuk titik bertindih. Sebab dia nak ratio. So, kita ganti dengan titik bertindih. 400 is to area of scale drawing. So, scale drawing tadi kita dah ada dah. Side untuk PQ adalah 4. Jadi semua ni adalah 4 lah. So area dia adalah 4 kali 4, 16. Okay. So sampai sini boleh dapat full mark lagi. Kita kena simplify. Okay. So simplify. So kita tengok kat sini. 400 dengan 16. 16 lagi kecil.
Okay, so kita tengok 400 tu boleh tak bahagi dengan 16, ataupun awak tekan je kalkulator 400 bahagi 16. Okay, sorry, awak tekan je kalkulator 400 per 16. So dia akan bagi 25. Okay, so 25 is to 1. Okay, makna kata 400 ni kita boleh bahagi dengan 16. Okay, so 400 bagi 16, 25, 16 bagi 16, 1. So dapat jawapan. Okay, kenapa depan dia bukan 1? Sebab soalan dia ratio, bukannya scale. Soalan dia ratio, kita nak cari nisbah bukan scale. Kalau scale, depan dia yang kena 1. Okay, kalau ratio, kita kena simplify sampai dapat the simplest ratio. So, saya tengok 400 dengan 16, 16 lebih kecil. So, 400 boleh tak bahagi dengan 16? So, boleh. Jadi, kita bahagi semua dengan 16. Kalau tak boleh bahagi 16, kita kecilkan sikit, boleh tak bahagi dengan 4? Macam tu. Sampai kita dapat the simplest ratio. Okay, ingat ya, ratio dengan scale adalah dua benda yang berbeza. Ratio depan tak semestinya kena 1. Okay, scale depan wajib kena 1. Okay, next. Soalan B. Okay, dia bagi kat sini, area of square field in picture is 25. In picture. Okay, given the actual area is 100, find the scale used. Okay, so dekat sini, dia cerita pasal area, lepas tu nak scale. Ingat, area tak boleh cari scale terus. Tak boleh cari scale terus. Jadi kita kena cari dia punya length. Okay, kalau saya lukis kat sini. Okay, lukis ni tak wajib pun ya. Saya tunjuklah. Dia kata square. Square. So makna kata panjang semua sama. So area of square feet in picture. Maksudnya ini adalah drawing. Okay, ini adalah drawing. Okay, so dia punya area adalah 25. Jadi kita nak cari length dia square root of 25. So kita dapat 5, sini pun 5. Yang ni drawing. Actual pula, actual area adalah 100. So kalau saya lukis besar sikit. Okay, so square juga. Okay, area dia adalah 100. Ini adalah actual. Okay, 100. So 100, square root of 100 kita dapat 10. 10. Okay, kat sini kena careful sebab apa? Dekat sini unit dia square centimeter. So, kita dapat kat sini 5 cm, 5 cm. Dekat sini unit dia square meter. So, dekat sini 10 meter. Sini juga adalah 10 meter. Kena careful. Okay, now kita nak cari scale. Kita dah dapat info dekat sini, kita nak cari scale. Okay, scale masih sama. Okay, drawing over object. So, drawing. Kita boleh ambil mana-mana lah sebab semua panjang sisi dia sama. So 5 cm is to, okay, nisbah. And then kita ada actual kita 10 meter. Saya letak unit sekali. Okay, 10 meter. So dekat sini kena careful. Unit kita berbeza. So bila berbeza kita kena samakan. Tak kisahlah awak nak samakan both in centimeter or both in meter. So senang kata kita pilih unit yang lebih besar. Meter kepada sentimeter. Supaya kita nak elakkan awak akan jumpa decimal. So kita tukar meter kepada sentimeter. So kita tahu 1 meter sama dengan 100 sentimeter. So meter change into centimeter times multiply. Okay, darab. Okay, darab 100. Jadi kita dapat 5 cm is to 10 times 100. Okay, 10 kali dengan 100, so akan ada 3 kosong. 1, 2, 3. 10 darab dengan 100, so tukar kepada sentimeter. So sentimeter bahagi sentimeter habis. Nampak dia tinggal ini je. 5 is 2000. So ingat kita bukan nak ratio, kita nak scale. Bila scale depan ni kena 1. So nak jadikan dia 1 bahagi dengan 5. So yang ni juga bahagi dengan 5. So 5 bahagi 5 1. 1000 bahagi 5 200. So ini jawapan akhir. Tengok soalan. Soalan nak scale ke ratio? Kalau nak scale depan wajib 1. Kalau nak ratio, awak just simplify sahaja, bahagikan. So simplify, sebenarnya kita dapat yang sama, 1:200 juga.
Okey gitu. Ingat area tak boleh cari direct scale. Ataupun tak boleh gunakan direct scale. So kena cari length ataupun size. Size is not area. Okay, next question C. The scale of map. Okay, dia bagi scale of map 1:200,000. Okay, dia bagi distance between two towns is 10 km. Find the distance on the map in centimeter. Okay, so dia bagi kat sini distance between two towns 10 km ni adalah H1. Okay, so dia nak distance in map. Maksudnya dia nak distance dalam drawing. Okay, jadi kita boleh guna terus. Sebab dia cerita pasal length, distance tu maksudnya length lah. So boleh guna terus. Okay, so kita macam biasa scale ni kita letak dalam pecahan. Kenapa saya letak dalam pecahan? Sebab kita nak buat comparison. Kita nak equatekan dengan something. Okay, kalau kita tak nak equate, macam tadi kita nak cari scale, so tak perlu letak dalam pecahan. Terus buat dalam nisbah, titik bertindih. Okay, so sekarang kita nak equatekan dengan something. So atas ni cerita pasal drawing. Sebelah sini atas dia juga pasal drawing. Since kita nak cari distance in map drawing, so kita letak dulu X. Sebab kita tak tahu. Per dengan bawah cerita pasal object, actual object. Jadi kita letak actual distance kita 10 kilometer. Okay, sebabkan unit kita dalam kilometer, nanti awak akan dapat X juga dalam kilometer. Okay, so sampai sini kita buat cross. So 1 times 10, 10. X times 200, 200,000 X. Okay, sampai sini nak cari X. X sama dengan 10 bahagi dengan 200,000. 10 bahagi dengan 200,000. So dapat 0.00005. Okey, dalam kalkulator 5 kali 10 kuasa negatif 5. Okey, yang ini nak transform jadi desimal sebabkan negatif 5. Jadi maksudnya kita kena gerak 5 ke kiri, ke belakang. So 5 ni adalah whole number. Jadi whole number titik bertindih di bahagian belakang. Jadi gerak 5 ke belakang sebab negatif 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sini. So apa nak isi kat sini? Kosong. Kosong dekat depan. So dapatlah macam ni. Okay, kalau tak nak transform, nak biar dalam bentuk 5 times 10 to the power of negative 5 pun tak ada masalah. Okay, so dapat yang ini, apa yang awak dapat ini adalah dalam kilometer. Kenapa dalam kilometer? Sebab 10 ni in kilometer. Okay, tapi soalan nak dalam sentimeter. Jadi kita kena ubah kepada sentimeter. So tadi kita dah buat 1 kilometer equals to 1000 meter. 1 meter equals to 100 centimeter. Okey, kita nak tukar kilometer kepada sentimeter. Jadi yang besar kepada yang kecil, darab. Kita kena darab berapa? 1, 2, 3, 4, 5. So ada 5 kosong. Jadi saya tulis kat sini. 0, 0, 0, 5. Darab dengan ada 5 kosong. 1, 2, 3, 4, 5. Maksudnya 2, 4, 5. Ada 100,000. So darab dengan 100,000. So tekan kalkulator, darab dengan 100,000. 5 kosong. So dapat 5. 5 cm. Okay, macam tu. So settle. Okay, last question. D. Okay, kat sini dia bagi in a scale drawing of a circle with radius centimeter. So radius centimeter 7 cm ni adalah radius for scale drawing. Okay, the scale used is 1:15. Calculate the actual area of circle. Okay, seperti saya kata, nak cari area menggunakan scale tak boleh direct. So, apa yang kita tahu, dia nak actual area of circle. Kita tahu formula area of circle. Area of circle, formula dia adalah pi r squared. Okay, pi kita dah ada r. Okay, bila kata actual area, maksudnya r ni adalah untuk H1. Kita kena cari radius for H1. Apa yang dia bagi? Radius untuk drawing. Jadi kita cari dulu radius for H1. Seperti biasa, tulis scale dalam bentuk fraction.
And then kita nak compare kat sini. Atas ni cerita pasal drawing. So sebelah sini juga cerita pasal drawing bahagian atas. So kita ada radius untuk drawing 7. 7 over actual kita tak ada, itu yang kita nak cari. So kita letak sebagai X. So kita boleh buat cross. So X times 1X, 7 times 15. 7 darab 15, 105. So kita dapat 105 cm lah sebab 7 ni dalam sentimeter. Okay. Area pula nak cari dalam square centimeter. So no need to change unit. Okay. So kita boleh terus cari. Kita dah ada actual radius kat sini 105. So kita boleh cari teruslah actual area kat sini. So terus masuk dalam formula pi r squared. Pi is 22/7. R kita adalah 105 squared. So dapat terus jawapan darab 22 bahagi 7. So the answer is 330. Saya salah kira ke? Masih. 22/7. Okay, times 105 squared. 34650. 34,650 square centimeter. So dapat jawapan. Okay, so that's all for chapter 4. Okay, thank you. Assalamualaikum. Okay.